InsyaAllah. Sekejap dah. Kak Pia Ibrahim, message kami. Okey, message dekat Mai Mengaji. InsyaAllah nanti admin akan tolong. Okey, insyaAllah. Baik, pagi ni ayah-ayah, ibu-ibu, kita nak sambung pada surah Al-Qamar. Dan pagi ni juga kita nak habiskan surah Al-Qamar. InsyaAllah ayah-ayah, ibu-ibu, steady semua. InsyaAllah 1.9K mata yang memandang. Alhamdulillah, boleh kongsikan lagi. InsyaAllah. Jadi jom sama-sama kita mulakan ayat yang ketujuh, muka surat 529. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Khusya'an absaruhum yakhrujuna minal ajdath. خُشَّعًا أَبْصَارُهُمْ يَخْرُجُونَ مِنَ الْأَجْدَاثِ كَأَنَّهُمْ جَرَادٌ مُنْتَشِرٌ كَأَنَّهُمْ جَرَادٌ مُنْتَشِرٌ مُهْطِعِينَ إِلَى الدَّاعِ مُهْطِعِينَ إِلَى الدَّاعِ يَقُولُ الْكَافِرُونَ هَذَا يَوْمٌ عَسِرٌ يَقُولُ الْكَافِرُونَ هَذَا يَوْمٌ عَسِرٌ نِبِسْكَنْ رَوْ كَذَّبَتْ قَبْلَهُمْ قَوْمُ نُوحٍ كَذَّبَتْ قَبْلَهُمْ قَوْمُ نُوحٍ bukan kau lah qaw qaw tebal lah sebutan qaf. Okey, sebab dia berhampiran, dia pangkal lidah berhampiran dengan anak tekak kita. Okey, qa qa qa. Okey, qaumunuh. Okey, sambung. Fakadzabu 'abdana wa qalu majnunun wazdujir. Nipiskan roh. فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر nipiskan roh tu maksudnya kena senyum. فدعا ربه أني مغلوب فانتصر فَدَعَا رَبَّهُ أَنِّي مَغْلُوبٌ فَانْتَصِرْ فَفَتَحْنَا أَبْوَابَ السَّمَاءِ بِمَاءٍ مُنْهَمِرٍ فَفَتَحْنَا أَبْوَابَ السَّمَاءِ بِمَاءٍ مُنْهَمِرٍ baik, seterusnya ayat ke 12. وَفَجَّرْنَا الْأَرْضَ عُيُونًا فَالْتَقَى الْمَاءُ عَلَى أَمْرٍ قَدْ قُدِرَ وَفَجَّرْنَا الْأَرْضَ عُيُونًا فَالْتَقَى الْمَاءُ عَلَى أَمْرٍ قَدْ قُدِرَ
وحملناه على ذات ألواح ودسر وحملناه على ذات ألواح ودسر Muncungkan bibir sur تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر ولقد تركناها آية فهل من مدكر Dekat sini ayah-ayah ibu-ibu qatta jangan qad dal abaikan dal abaikan tak ada tanda tak ada baris dekat sini jangan ada lantunan pula walaqad salah walaqad tarak macam tu okey ulang sekali lagi walaqad tarakna ayatan fahal mim mudakir fakaifa kana azabi wa nuzur فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر Terus. كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر إِنَّا أَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا صَرْصَرًا إِنَّا أَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا صَرْصَرًا أَمِّي بَلِي ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر فكيف كان عذابي ونذر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت ثمود بالنذر كذبت ثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا
كُنَّا وَاحِدًا نَتَّبِعُهُ بطل kat sini. Ulang. فَقَالُوا أَبَشَرًا مِنَّا وَاحِدًا نَتَّبِعُهُ إِنَّا إِذًا لَفِي ضَلَالٍ وَسُعُرٍ إِنَّا إِذًا لَفِي ضَلَالٍ وَسُعُرٍ أُلْقِيَ الذِّكْرُ saya dekat atas sikit. أُلْقِيَ الذِّكْرُ عَلَيْهِ مِنْ بَيْنِنَا بَلْ هُوَ كَذَّابٌ أَشِرٌ أُلْقِيَ الذِّكْرُ عَلَيْهِ مِنْ بَيْنِنَا بَلْ هُوَ كَذَّابٌ أَشِرٌ سيعلمون غدا من الكذاب الأشر سيعلمون غدا من الكذاب الأشر إنا مرسل الناقة فتنة لهم إِنَّا مُرْسِلُ النَّاقَةِ فِتْنَةً لَهُمْ فَارْتَقِبْهُمْ وَاصْطَبِرْ فَارْتَقِبْهُمْ وَاصْطَبِرْ Baik. Habis. Tamat pada muka surat 529. Kita pergi pada muka surat 530 insyaAllah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepada yang memberi salam, ahlan wa sahlan, selamat datang saya ucapkan kepada sahabat-sahabat yang saya kasihi. InsyaAllah. Kita buka muka surat 530 pula, ayat 28. Surah Al-Qamar ni surah dia pendek-pendek je, sahabat-sahabat Al-Quran. InsyaAllah sahabat-sahabat Al-Quran semua boleh ikut. Okay. Okey. Sekejap dah, saya minum air tu. Okey, sambung ayat 28 insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Yang mana yang belum share lagi, tolong ayah-ayah ibu-ibu tekan button share, sebarkan Al-Quran. InsyaAllah, boleh? وَنَبِّئْهُمْ أَنَّ الْمَاءَ قِسْمَةٌ بَيْنَهُمْ وَنَبِّئْهُمْ أَنَّ الْمَاءَ قِسْمَةٌ بَيْنَهُمْ كُلُّ شِرْبٍ مُحْتَضَرٌ كُلُّ شِرْبٍ مُحْتَضَرٌ فَنَادَوْا صَاحِبَهُمْ فَتَعَاطَى فَعَقَرٌ فَنَادَوْا صَاحِبَهُمْ فَتَعَاطَى فَعَقَرٌ فكيف كان عذابي ونذر فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر
ينتظر فكانوا كهشيم المحتضر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. Apa ayat 32 ni? Apa maksud dia? Dan sesungguhnya telah kami yassarna, mudahkan Al-Quran untuk peringatan, lizikri, untuk peringatan. Fahal min mudakir. Okey, maka apakah ada orang yang mahu mengambil pengajaran? Ayat ni diulang dua kali, ayah-ayah, ibu-ibu. Ayat 32 dan ayat 22. Ha, dia peringatkan kita. Okey, sesungguhnya telah kami mudahkan Al-Quran. Allah Ta'ala turunkan Al-Quran, nah, jadikan dia sebagai peringatan untuk kita semua. Nah, jadi Allah tanya lagi, fahal min mudakir, adakah orang yang mahu mengambil pengajaran? Ha, okey, itu persoalannya. Baik, sambung. Kadzabat qaum lutim bin nuzur. كذبت قوم لوط بالنذر. Okey, kaum Lut juga telah mendustakan peringatan. Ini kisah Nabi Lut. Nah, Nabi Lut dan dia punya pengikut dia. Okey. Inna arsalna 'alaihim hasiban illa alalut. Inna arsalna 'alaihim hasiban illa alalut. Najjaynahum bisahar, najjaynahum bisahar. Okey, seterusnya. Ni'matan min 'indina, ni'matan min 'indina, kadzalika najzi man syakar, kadzalika najzi man syakar. Walaqad anzarahum batshatana fatamaraw bin nuzur. Walaqad anzarahum batshatana fatamaraw bin nuzur. Walaqad rawaduhu ضيفه فطمسنا أعينهم ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر. Fadhuqu azabi wa nudhur. Baik. Okey. Walau qad sabbahahum bukratan azabun mustaqir. Walau qad sabbahahum bukratan azabun mustaqir. Fadhuqu azabi wa nudhur. Fadhuqu azabi wa nudhur. Wa nudhur. Ha, jendul. Walaqad yassar
يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. Ulang lagi ayat 40. Okey, ada ulang lagi. Walaqad yassarna al-Qur'ana lidh-dhikri fahal mim mudhakkir. Okey, baik. Sambung ayat yang ke 41. Walaqad jaa'a ala fir'auna nudhur. Walaqad jaa'a ala fir'auna nudhur. Ayat 41 dia kata apa? Sesungguhnya peringatan telah datang kepada keluarga Fir'aun. Okey, sambung. Kadzabu bi ayatina kulliha fa akhadnahum. Kadzabu bi ayatina kulliha fa akhadnahum. Ambil balik. Fa akhadnahum akhza azizim muqtadir. فَأَخَذْنَاهُمْ أَخْذَ عَزِيزٍ مُقْتَدِرٍ. أَخْذَ أَخْذَ ذَا ذَا رَذَل. Keluarkan hujung lidah di antara gigi, gigi gunting. أَخْذَ عَزِيزٍ. Okey, beza tu di antara ذَل dengan زَي. Jangan bunyi Akhzazi. Jangan bunyi huruf yang sama. Jangan bunyi huruf zai. Yang ni huruf zal. Keluarkan hujung lidah. Zal. Nah, kalau zai yang panjang ni, tak perlu keluarkan hujung lidah. Taking hujung lidah dekat gigi bawah sahaja. Boleh? Okey, baik. Akuffarukum khairum min ulaikum am lakum. Akuffarukum khairum min ulaikum am lakum. Ambil balik. Ulaikum am lakum bara'atun fizzubur. Ulaikum am lakum bara'atun fizzubur. أَمْ يَقُولُونَ نَحْنُ جَمِيعٌ مُنْتَصِرٌ. أَمْ يَقُولُونَ نَحْنُ جَمِيعٌ مُنْتَصِرٌ. سَيُهْزَمُ الْجَمْعُ وَيُوَلُّونَ الدُّبُرُ. سَيُهْزَمُ الْجَمْعُ وَيُوَلُّونَ الدُّبُرُ. Ayat 45. Okey. بَلِ السَّاعَةُ مَوْعِدُهُمْ وَالسَّاعَةُ أَدْهَى وَأَمْ. Maaf. Sekali lagi saya ulang. بَلِ السَّاعَةُ مَوْعِدُهُمْ وَالسَّاعَةُ sa'atu adha wa amar. Ulang. Balis sa'atu maw'iduhum was sa'atu adha wa amar. Terus. Innal mujrimina fi dhalalin wa su'ur. Innal mujrimina fi dhalalin wa su'ur. Yawma yushabuna fin nari ala
وُجُوهِهِمْ ذُوقُوا مَسَّ سَقَرَ يَوْمَ يُسْحَبُونَ فِي النَّارِ عَلَى وُجُوهِهِمْ ذُوقُوا مَسَّ سَقَرَ إِنَّا كُلَّ شَيْءٍ خَلَقْنَاهُ بِقَدَرٍ إِنَّا كُلَّ شَيْءٍ خَلَقْنَاهُ بِقَدَرٍ. Awak yang terima kasih awal sangat. Tak habis lagi. Siapa kata habis? Okey, tak habis lagi. Ayah-ayah ibu-ibu dah terima kasih dah awalnya. Kan ada lagi semuka. Nampak tak ayah-ayah ibu-ibu? Kan pagi ni kan kita nak habis surah Al-Qamar. Nampak tak? Ada sikit lagi. Sikit saja lagi. Empat baris lagi. Baik. InsyaAllah. Ayat 50. Muka surat 531. Okey. Sikit lagi ayah-ayah ibu-ibu. Baik. Ayat 50 pula. InsyaAllah. Sampai ayat 55 saja surah Al-Qamar. Okey, sambung. Wa ma amruna illa wahidatun kalamhim bil basar. Wa ma amruna illa wahidatun kalamhim bil basar. Walaqad ahlakna asyya'akum fahal min mudzakir. Walaqad ahlakna asyya'akum fahal min mudzakir. وَكُلُّ شَيْءٍ فَعَلُوهُ فِي الزُّبُرِ وَكُلُّ شَيْءٍ فَعَلُوهُ فِي الزُّبُرِ وَكُلُّ صَغِيرٍ وَكَبِيرٍ مُسْتَطَرٍ وَكُلُّ صَغِيرٍ وَكَبِيرٍ مُسْتَطَرٍ. Ta, po, ta, po. Tolong beza di antara bunyi ta dengan bunyi po. Mustator. Satu bunyi nipis, satu bunyi tebal. Okey, kita ulang sekali lagi. Ayah-ayah ibu-ibu. وَكُلُّ صَغِيرٍ وَكَبِيرٍ مُسْتَطَر. Ha, mantap. Okey. Sambung. إِنَّ الْمُتَّقِينَ فِي جَنَّاتٍ وَنَهَرٍ. إِنَّ الْمُتَّقِينَ فِي جَنَّاتٍ وَنَهَرٍ. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. صدق الله العظيم. سلسي. اوكي سلسي. Surah Al-Qamar. Kita dah khatam surah Al-Qamar. InsyaAllah esok ayah-ayah ibu-ibu, kita akan baca full version surah Ar-Rahman. Esok ayah-ayah ibu-ibu, kita akan baca full version surah Ar-Rahman. Nah, kita baca full version. Kita tak baca dua muka surat dah. Yang ni kita baca satu surah terus, surah Ar-Rahman. Dan surah Ar-Rahman juga kita akan baca esok. Tak ada pengulangan. Tak ada ulang-ulang. Kita terus baca je surah Ar-Rahman. Boleh ke boleh ayah-ayah ibu-ibu? InsyaAllah. Baik. Wallahu ta'ala a'lam.
Baik, ayah-ayah, ibu-ibu semua, sebelum saya nak akhiri live kita pada pagi ini, baik, nah, memandangkan kita dah nak masuk pada bulan Ramadan Al-Mubarak, nah, jadi ayah-ayah, ibu-ibu, mai mengaji, dia buka peluang untuk ayah-ayah, ibu-ibu untuk